Okay guys, bersama saya Ufikon. Kita sekarang berada di Cyberpunk punya world. Ya, kita tengok sini eh. Saya just buang blur ni. Okay. Kita santai-santai bersama budak-budak geng-geng VRChat kita. So ni ada Hani ni. Dia tengah lepak kat Discord. That's why dia AFK. And then kita ada Hello. Ha. Hello. Sekejap. Kamera aku. Okay. Hello. Ha, ini. Ini Hani. Ha, ada lagi. Ini kita ada air show ni. Datuk Bandar. Datuk Bandar. Yes, air show. Let's go. Kita tengah buat vlog ni. Sorry kalau mengganggu. Maaf, teruskan bercakap bersama rakan-rakan anda di dalam Discord, ya? Dia itu. Okay. Ni Rose Uwu ada ni kita. Kita ada Leon Hart. Yes. Apa guys, kau mahu tengok musim bulat. Tak gambar. Okay, okay. Saya ada support. Okay, okay. Tak, aku tak tidur. Aku ada je. Tak, Ufikon, buat free time mengantuk. Buat free time mengantuk, aku nak pergi berak aje. Aku tengah buat vlog ni. Okay, sekejap kau jadi... Tengah rekod lagi tak aku punya suara? Aku tengah buat vlog ni. Tengah rekod lagi tak suara aku? Aku nak suara DJ baru. Okay, kau kena... Record jadi. Kena suara apa lagi? Nak cakap kan, apa? Tak. Sekarang ni aku tengah record untuk vlog. So kau jadi aku punya host. Aku kena kata tepat ni dengan orang-orang kau tanya budak-budak ni. Saya tak pandai nak jadi host. Hi Rose. Okay, sekarang hello. Ni saya perkenalkan yang ni Rose. Nama dia Rose Uwu. Kenapa Uwu? Nama dia Rose Uwu. Boleh panggil dia Rose. Rose. Kenapa Uwu? Sebab dia nak cukupkan je huruf. Tak boleh Rose saja. So boleh panggil Rezu. Ya, yeah, nampak VR. Rezu. Hancurkan dia. Rezu. Panggil dia Rose. Aku nak tukar nama dia, Fee. Aku nak tukar nama Wolfieverse. Wolfieverse, boleh join the club. Aku nak cerita kat kau ke? Aku ada bukan kembar, aku ada seorang lagi dekat kampung Melayu nama dia Reuniverse. Wah, itu geng aku. Aku jumpa seorang tu, nama keren. Dia Reuniverse. Tiru aku doh. Aku tahu lah aku ni idola kan. Aduh, semua orang tiru aku. Orang tiru suara aku, orang tiru nama aku apa eh? Tak nak claim copyright. Trademark. Boleh tak? Aku nak claim copyright. Aku nak tak terima. Tak terima. Nama aku. Janganlah bincang ni. Aku nak claim suara tu supaya nanti datang kampung Melayu dia tak boleh bercakap dah. Sly, I block you, you know? Sly, I will block you. I will block you. I can see you. I will block you. I will block you. I will block you. I will block you, Uwu. I will block you, Uwu. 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 Jangan dong. Itu kenapa tu? Nanti yang bocil. Apa semua horny ni? Uwu. Pagi-pagi pukul 3 pagi. Sekarang pukul 3 pagi. Uwu. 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 Patutlah libu. Rawak kereta ni. Kilat-kilat. Get to my level. Oh, kata macam apa temui. Di keheningan malam termenungku berseorang. Termenungku berseorang. Tak lena mata dipejam. Okay. Nampak? Oh my god, why you play the game? Dengar suara dengar, suara merdu yang disayang. Gitu. Muka tak on macam dia, pakai dia. Muka tak on. Pakai ACC, dia tengah kat sekolah dengan. Oh, iya ke? Muka macam
Nak tan berak. No. Yo Yesho, dia pergi. Everyone legs. Yesho, kenapa Yesho? Yo, saya lah. Saya dance buat awak. Haa, lap dance lah. Kita ada Mario, dia buat piece je, tak tahu kenapa. Dia pakai kostum apa, space suit. Yes, tadi Pokemon. Let's go. Mario. It's me. Kita ada Pokemon. Eh, Pokemon. Pokemon. Eh, boleh macam. Pokemon. Gotta catch them all. You, I ada iPhone. Ni iPhone apa ni, bang? I play Pokemon. Bang, ni iPhone apa, bang? Kamera tak ada ke? Kenapa bukan tak kamera? Ini fake ni. Ni made in apa ni? Made in China. Tak ada kamera sekarang. iPhone baru tak ada kamera. Dia flat lah belakang. Semua hilang kat tengok. Charging. Oh, dia kena beli asing kot. Semua wireless. Dia kena beli asing kot. iPhone kan? Charger pun dia beli asing. Charger tak ada. Kamera tak ada. Tak mana ni. Lubang charger pun tak ada dah. Lubang yang macam nak charge? Oh, pakai ni lah, pakai yang magnet ni lah. Wireless. Wireless. Pakai dot tu, apa benda nama tu aku lupa. Yang bulat tu. Kamera dia pun wireless. Macam mana kamera wireless? Adalah nanti magnet tu, atau kan MagSafe kan. MagSafe, nanti pakai yes, MagSafe je, port tak kamera. Tengok depan. Nak tengok ada app apa je. Ada Pokemon Go. Wow, Pokemon Go guys. Tengok. Oh, tak nampak, tak nampak. Tak. Kita buang, kita buang fokus ni kacau lah. Haa, nampak tu. Kita ada Pokemon Go. Kita ada ni apa ni? Instagram. Lepas tu ni apa, app China ke apa ni? Yang gambar macam burung ke apa tu? Tak tahu. Ni phone kau ke? Tak lah, aku jumpa kat lantai tadi. Buang-buang eh sini. Dahsyat kaya-kaya. Itulah. Menarik. Lagi apa benda kita boleh buat kat sini? Ni kita kita ada variable sini guys. Kita zoom sikit. Ha ni. Dia tengah duk rave-rave. Ha. Kita record noh noh. Ha. Dia tengah buat content. Kita tak boleh kacau dia. Ha, biar dia. Macam-macam jenis tarian dia buat. Ha. Aku sudah mandi tak tentuang, tak tentuang. Ha, gitu. Kita buat macam efek ke. Kita ada bajet dah letak sound apa? Sound background, music background. Kita buat sindir bahat ni. Yeah. Esket sedang menawi. Yeah, kerja sekolah sudah komplit. Kerja rumah sudah komplit. Mandi dulu, makan dulu. Baru shuffle dengan shuffle ada tura. Ha, gitu. Begitu bergaya. Ni Hani bersama Emir sedang dating ya. Oh, masa korone ada. Hello, masa korone. Ni kita akan masuk ke YouTube eh. Apa pandangan anda berkenaan dengan world ni? Are you okay? Dia tak nak cakap guys. Dia palau saya. Eh, ada masa. Desktop mute. Kita ada dua masa corona. Wah. I am the real one. Saya boleh tunjuk. Yes. There you go. That proves it. That oh, dia nak lawan ni. Escape, dia nak lawan. Cak, lawan. Battle. Yes. Wait, battle. What? Alamak, terkentut. Well guys, let's hit. Yeah. But the kentut sikit. Kenapa sikit? Apa kau buat? Kentut dia. Itu dah masa kerina kentut guys. Apa bau dia?
Bawa petai, bawa petai guys. Bawa petai. Menarik. Bawa pecah tau. Cok nyanyi nyanyi nyanyi. Son. Kat lagu. Kat lagu. Kat lagu apa? Aduh. Haram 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 nanti masuk YouTube. Kena ban. Thank you. Tak apa tak apa. That's my plan. Nanti kena delete sebab ada bontot di dalam video ku. Ini tak biar-biar lagi dengan shoot dia. Kita biarkan dia melakukan tugas dia. Ni siapa ni? Oh, Psycho. What's up, Psycho? Oh, apa tu? Mabuk. Wah. Mau minum pakai siku eh. Pegang pakai siku. Eh, aku pegang pakai siku. Yes. Oh, tangan kau pendek. Baju tu besar. Yeah. Cheers. Baju dia besar. Yes. Sir. Kau kenapa? Kau okay ke? Hah? Tenyak lah. Jom, kita pergi ke sana. Wait, what about me? I have no hair. Let's go. Itu dia lipas. Lipas tak nampak apa-apa guys. Tolong lagi. Kau cakap Sven kacak bergaya. Bawa unyikan. Bawa unyikan. Macam nak keluarkan. Bawa unyikan. Tak tak serius. Bawa unyikan. Bawa unyikan dulu. Bawa unyikan. Aku serius. Bawa unyikan. Yes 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 yes. Midori midori. Letak dekat Emir. Emir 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 Emir. Emir. I can still see. Ufikan. Ufikan. Siapa? Wanna look at it? Mana? Why does that happen? Okay ke? Santa terlekat kat badan you. Cakap dulu, Buffycon handsome. Look at like some avatar. Buat bunyi udang. Buat bunyi udang. Buat bunyi udang. Buat bunyi udang. Tolong ah. Buat bunyi udang. Buat bunyi udang. Tak buat bunyi udang tu. Buat kita cabut. Nyom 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 nyom. Itu udang mengawan ke? Cik.